Gong, 怎么你有红色的纳西罗马？啊，你叫我红吗？帅哥，来吃几包。这纳西罗马啊 Saya nak beli kayu. Lu nak buat apa dengan kayu ini ya? Bakar. Bakar? Nak ikut cepatlah. Pakcik, nasi lemak satu. Cik, kurang satu. Kurang satu. Nah. Nasi lemak dah habis. Ah, habis? Uncle, Uncle. Nah. Kenapa jual sikit sangat? Tak boleh masak lebih lah. Dapur kita kecil. Bukan luas macam kedai Uncle. Boleh lo. Angka kayu. Angka kayu. 新年快乐，恭喜发财。恭喜发财。